kopi aku tahu belum nih bawa telangan ini aduh kacau ke basah ya saya untuk mana bawa hadir mencari ya tak sabur ya Pak. Hello guys, sabse pehle good morning, mera ITS YouTube channel mein swagat hai. Ye dekho hamara gaon ka nazara, aaj kafi kohra nikla hai. Har jagah dekho kohra hi kohra, kuch bhi nahi dekh pa raha hai. Bilkul aaj gira hua hai aisa lagta hai. Abhi time hua hai 8:30, abhi bhi suraj nikla nahi hai. Hum aa raha hai dukan pe tiffin wagaira karne ke liye. Thande ke mausam hai na, din ba din badhte jayega thaan. मेरे लिए आज काफी ठंड लग चुकी है रे भाई. दिन ब दिन कोहरा ढका हुआ है, देखते जाओ धूप तो देखने वाला नहीं है. और थोड़ा आगे जाके दुकान मिलेगा, यहाँ से दुकान देखने पर है कोहरा की वजह से. आगे जाके आप लोगों को दिखेगा चाय के दुकान में. आप लोग देखते रहना मेरा साथ, जुड़ी रहना. फिलहाल हम पहुंच चुके हैं चाय की दुकान में. रुति रुक फिर तैयार खाई तुम्हारा Tuti seri seri nan kutung kutung, customer aku fine nasi jak, semua fine nasi jak, masa aku bela yang kesang hati ni, kamu bagi kutung kutung cara nan bagai tiar kelih jak baru. Kaya ingge, roti seleman nai lagi na. Tam tam rezak. Boleh tu suka lah mai mesin dalam ini juga. Satu foto saya buat. Dia doi nak terus kena goro. Wow, kutung kutung puri sobji bahaya apa kya? Ang saya cuma beli customer. Customer kebang mana nasi lezak. Aman bagai baru sampai leya. Abang bagai nak kisah nasi ni lu masak kanggo. Nasi mana iya gulus mana cuita bu. Cuma sahaja himpun nak halok na nangai. Baru bahasa tsunami meja dati. Oh, orang cek tak himpun boleh. Untuk timbang ka. Orang kau mana lain pasal zah. Maya sini tunggu kanggo kisah nasi ni mana tunggu. Pun dokum mandrop. Untuk tilam noi. Mui plate kaca. Kisah leri mama ba. Kisah itu cuma tak tini. Nak kalau kita kahkan ba, terang pusing nak yang cowok, nak kau cuma le. Dah, hari pasti tuh bisa kau yukan dengan yang mana, udah. Ini ada kacau ke pasti, puri pusing ya saya untuk mana bawa hadir mencari ya, tak sah puri kau yukan. Dinner pagi angkai, pagi malam angkai. Kutung kutung siapa yang hendak bayar angkai? Tabuk ke, hai no hai no kotlang nan bagai nasi jak, puri kaya anggai, ikut seri tongko, serba kita lang sinai, ini ni blog kau jangan mutak jat sinai jatuh kembali, ini kau nara rutin sinai nanduka, bokor rutin seri tongko itu ni.